بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وطب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم Qala Allah Ta'ala fil kitabil aziz A'uz billahi minasyaitan rajim Aja'altum siqayat al-haji wa imarat al haram Kaman amana billahi umil akhir Wajahada fi sabi La yastawuna inna Allah Allah hadil qawm zalimin Salakallahul azim Yang saya hormati Tuan Imam Ahli jidatan kuasa surau dan seterusnya kepada Muslimin, muslimat, para tatamu Allah yang dirahmati sekalian. Alhamdulillah pertama dan selamanya kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izinnya Allah Taala memberikan kepada kita nikmat yang paling besar iaitu nikmat iman dan Islam. Allah Taala berikan kepada kita kelapangan masa. Allah Taala berikan kepada kita keinginan untuk sama-sama kita hadir dan juga duduk dalam majlis ilmu pada malam ini. Dan saya kali pertama datang ke sini dan malam ni pula kebetulan jadi pemain simpanan sebab pemain utama tak dapat hadir ganti orang lah ha, jadi bila kali pertama ni mungkin lebih baik saya tak aruh dulu lah ni karang sapu pula ni dah lah hitam gemuk pula tu ha, bila tak tak aruh ni jadi masalah lah pula ha, nama saya Muhammad Fakhrul Razi saya berasal pada Perak Uh, sekarang uh, man, saya menetap di Perak dan juga di Puchong. Ah uh, berulang-aliklah sebab komitmen saya di Perak. Uh, tapi ada juga komitmen saya di sini. Uh, dulu saya bertugas di UKM dan juga bertugas di UPM sebagai tutor. Dan eh uh, yang terakhir saya bertugas di Pusat Zakat Selangor. Sekarang ni jadi lembaga, dulu pusat. Uh, lebih dah lebih, hampir 10 tahun saya letak jawatan. Lepas pada pusat zakat Selangor tu saya sepenuh masa buat, -buat kerja dakwah terlibat dengan beberapa NGO antaranya Asian Muslim Youth Society sebagai timbalan presiden, pengerusi Perak Care dan juga terlibat dengan Darul Syipak di Bandar Baru Bangi. Ha, itu sebab sedikit latar belakang saya lah. Belum kahwin lagi tapi anak dah ada empat. Lagi tu belum. Kahwin dah lagi belum. Ha, boleh faham kot eh? hatus be sedikit. Jadi mandangkan dalam kuliah saya ni orang kata sebagai pemain jemputan, ha, bukan pemain utama jadi saya tak ada tajuk khusus yang nak dibincangkan. Tapi saya nak bicara, saya nak bawa berkaitan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mungkin ada manfaat yang besar untuk kita. Sebab semakin kita hampir ataupun semakin meningkat usia kita, semakin hampir kita nak dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sepatutnya bila kita sedar keadaan kita semakin hampir nak dijemput oleh Allah Ta'ala kita kena tahu. Kaedah ataupun tip-tip bagaimana nak menambah amal kebajikan kita yang terbaik. Dan juga bagaimana kita nak menghapuskan dosa-dosa kita. Sebab orang yang masuk syurga pun tuan-tuan mereka ni ada penyesalan. Cuma dalam kuliah saya ni biasanya saya suka dua hala. Saya jarang buat satu hala. Ha, maksud bila dua hala ni ada pertanyaan kalau boleh. Kalau boleh saya jawab, saya jawab. Kalau tak boleh... Ha, kalau ada peluang untuk kita bersama lagi saya cuba jawab lain kali. Cuma biasalah kalau nak bertanya ni orang Melayu kita ni dia malu sikit, dia segan sikit. Antaranya dia takut kena kutuk dengan kawan dia. Kau tanyalah. Aku tak tahu ni. Alah kau tanyalah so kawan dia. Bila kawan dia dah tanya, dia kutuk pula kawan dia. Lah itu pun kau tak tahu. Oh dah betul kau ni. Ada kata gitu pula. Ha, jadi hari ni saya nak buat cara lain sikit sesi soal jawab kita ni kita gunakan teknologi yang terkini. Kita guna SMS. Apa salah kan? Ha, jadi macam contoh muslimat kat belakang pun, dia nak bertanya, dia tak ada masalah. Kalau nak bercakap, saya rasa orang perempuan selama ni dalam kuliah, susah nak bertanya. Betul tak? Sebab jauh. Ha, dan orang lelaki bukan tak nak bertanya sebab tadi ada masalah-masalah yang dia tak dapat nak selesaikan, nak bertanya, takut, segan dan sebagainya. Jadi, kita gunakan kalau tuan-tuan secara manual, angkat tangan terus, tanya-tanyalah. Dan kalau orang kata nak bertanya melalui SMS, ah ha, kita gunakan SMS. Tapi sebelum saya nak ha, mulakan kuliah kita ni, ada siapa-siapa nak nak wakaf kerja handphone ni? Ada tak? Sebab bukan tak nak bagi nombor saya. Geram diri tengah kan, tengah malam pun orang bertanya. Ah ha, itu pengalaman tu saya dah ada pengalaman ngeri. Bulan puasa biasa saya bagi tazkirah. Saya bagi nombor telefon, orang mesej tak berhenti. Sampai tengah malam pukul 2, pukul 3 pagi pun mesej tadi masuk. Ah, ha, ini bulan Ramadan. Jadi tengah malam ada satu kisah tu tuan-tuan. Orang tanya masuk telefon. Kawan lah dah banyak kali bertanya. Akhirnya dia rapat. Ha, tanya pukul 2 pagi masuk mesej. Saya dah tidur. Bini tak tidur lagi. Bila bini tak tidur masuk mesej tengah malam. ke emergency ke apa dia pun cek dah telefon. Buka-buka telefon sebelum soalan tu. Tanya tu. Apa khabar sayang? Tengah buat apa? mana cakap macam tu tak melompat bini aku. Ha, kan? Yang soalan tu belum dia baca. Nampak apa khabar sayang tu lain macam lah orang perempuan tak. Ha, jadi bila dah macam tu ni abang-abang apa yang sayang-sayang ni bang? Kita pun tak nak layan biar. Kesian kat aku. Siang puasa malam pun puasa. Sebab ke SMS tu. Ha, jadi kalau tuan-tuan ada nak berhajat. Haji Razak boleh? Ha? Pakai telefon ni sekejap boleh? Tak ada buat handphone hari ni? Kalau ada, bolehlah bagi nombor telefon. Sebab apa? Saya nak bagi tahu muslimin muslimat sekalian. Bab ilmu agama ni benda yang kita kena faham dia. Kita tak boleh faham ikut kepala otak kita. Bab ilmu agama ni kalau kita faham ikut kepala otak kita, tuan-tuan. Yang kita khuatir kita beramal dengan ilmu yang salah ataupun kita mengamalkan ilmu tu tidak mengikut syariat yang sebenar. Akhirnya bukan saja amalan kita ditolak oleh Allah Taala, yang kita khuatir benda tu jadi dosa pula. Sebab faham kita tak sama dengan faham apa yang ustaz tu ajar. Apa yang ustaz tu maksudkan, beza dengan apa yang kita faham. Tambah kita duduk kat Kuala Lumpur ni, Lembah Kelang ni. Orang yang mengajar daripada pelbagai negeri. Kita pun daripada negeri yang berbeza. Saya macam contoh daripada Perak. Ada orang Kelantan tanya hukum dengan saya. Ustaz, apa hukum minum tuak? Dia tanya gitu. Oh, saya kata haram tu. Ha? minum tuak haram dia kata. Eh ustaz biar betul. Eh. Takkan haram kat negeri saya tu jual tepi jalan je ya, ustaz dia kata. Saya kata gila pun negeri kau jual arak tepi jalan macam tu. Bukankah negeri kamu tu negeri menteri besar pun tok guru lagi. Eh tok guru pun minum tuak ustaz dia kata itu. Lagilah saya pening kepala. Jangan kamu buat fitnah tak baik. Rupanya tuak bagi negeri Kelantan ni maksud dia aini ke? Tapi kat negeri saya, tuak ni todi eh? Ai eh, todi. Bahasa yang berbeza, maksud berbeza. Ataupun tuan-tuan pernah dengar tak satu fatwa ni? Uh, fatwa ni berbunyi diharamkan bagi seorang lelaki muslim mengahwini gadis sekampung, hukum dia haram. Tuan-tuan tahu tak? Abang tahu tak? Haram bagi seorang lelaki muslim mengahwini gadis sekampung, hukum dia haram. Tuan-tuan tahu tak benda ni? Tak tahu. Ha, kalau saya berhenti sekian, terima kasih. Cukup setakat tu je. Saya tak bagi explain, saya tak terangkan. Besok ada orang telefon kat Ja'ih, report kat Ja'ih, malam tadi kat surau saya ada seorang ustaz dalam hitam gemuk pula tu. Datang buat ajaran sesat. Ah, ha, dia kata gitu. Pasal pun saya kata haram bagi seorang lelaki mengahwi ni sekampung. Sebab dia maksimum lelaki boleh kahwin empat je. Dia tak boleh kahwin sekampung. Betul tak? Faham tak tu? Ni ada lagi muka sekupang ni. Maksimum lelaki boleh kahwin berapa banyak dalam satu-satu masa? Empat orang ni. Dia boleh kahwin sekampung tak? kadang kata saya tambah lagi. Lagi haram kau kahwin sendiri. Dia lagi pening kepala. Mampu eh dia tu. kan? Kalau saya tak explain. Masalah akan berpanjangan. Masalah akan kita beramal dengan ilmu yang salah. Sebab kita tak nak bertanya bila kita keliru. Sebab ilmu agama kalau tak faham kena bertanya. Jangan buat andaian kita sendiri. Yang mana kesan dia tuan-tuan cukup besar. Antaranya tadi kita beramal dengan ilmu yang salah. Lebih-lebih lagi macam disebut oleh Nabi SAW di akhir zaman nanti. Ramainya ahli ibadah itu jahil. Dan ramainya ulama itu fasik. Ahli ibadah kita beribadah tapi kita jahil. Kita tak betul dalam soal ibadah kita. Kita rasa betul lah. Rupanya apa yang kita buat tu salah. Malahan bertentangan dengan syariat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kadang-kadang kita tak tahu pun sebab apa kita buat satu amal ibadah tu. Sebab apa? Sebab orang buat, kita buat. Contoh paling mudah tuan-tuan, kalau kita buat tahlil. Pasal apa kita buat tahlil? Bila orang meninggal je buat tahlil. Meninggal je buat tahlil. Kenapa? Ha, kalau kita explain benda tu panjang cerita. Kalau sempat sekarang saya explain benda tu. Okay, Jadi okay, malam ni saya nak bawa orang kata satu hadis kudusi yang menceritakan bahawa di akhirat, di padang mahsyar nanti ada sekelompok manusia. Ya Allah Taala letakkan mereka ni di satu tempat yang dimuliakan dan mereka ni tahu kedudukan mereka nanti dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi wajah mereka ni dalam keadaan muram, dalam keadaan ada penyesalan. Ni orang yang nak masuk syurga pun menyesal. Apatah lagi kalau orang masuk neraka. Pasal apa orang yang masuk syurga ni menyesal? Dia kata kami menyesal. Kami susah hati. Sebab ada beberapa amalan yang kami tak buat masa kat dunia dulu. Benda yang mudah tapi pahala besar. Sebab mereka yang nak bawa mereka masuk syurga ni pun pelik. Eh. Dah, nak masuk syurga pun tak seronok lagi. Pasal apa? Patut dah masuk nak masuk syurga ni orang semua gembira seronok. Ni nak masuk syurga pun dah tak seronok. Tu yang disebut kami menyesal ni. Sebab dia tuan-tuan, kalau kita kat dunia ni, kalau kita tengok orang kaya, kita usaha kita pun boleh jadi kaya macam dia. Kita tengok orang cerdik, kita belajar sungguh-sungguh pun kita boleh jadi baik, jadi cerdik macam dia. Nampak? Dengan usaha kita yang kita buat kat dunia, tapi di akhirat nanti, bila kita dah masuk syurga, boleh tak kita beramal lagi untuk kita tingkatkan? Orang kata naikkan makam kita di syurga yang lebih tinggi. Boleh lagi atau tidak? Dah tak boleh. Sebab tu mereka ni menyesal. Walaupun mereka gembira dapat masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kebanyakan mereka ni disebutkan dalam hadis itu Allah Taala sebut dalam hadis qudsi hitam dahi mereka. Sebab dulu masa kat dunia mereka ni banyak sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana diterjemahkan oleh ahli tafsir bahawa golongan ini adalah golongan ahli abid golongan ahli ibadah yang tahu dia buat kerja ibadah je dosa dia tak buat dia tahu hadiri dia je ah ha, dia mereka ni walaupun Allah taala selamatkan daripada neraka walaupun Allah taala tempatkan dia dalam syurga Allah taala tapi mereka ada penyesalan apa amalan-amalan yang mereka menyesal mereka tinggalkan masyarakat dunia bukan mereka tak buat mereka buat tapi mereka tak buat banyak dan mereka tak tahu rahsia ilmu tu kan ha, dia sebut nabi tadi banyak orang beramal tapi jahil eh Al-ibadah tu jahil. Kadang-kadang ha, dia buat benda yang bukan keutamaan. Yang bukan aulawiyat. Dia tumpukan. Benda-benda ha, yang pahala kecil. Ada peluang nak dapat pahala lebih baik. Dia ketepikan pahala yang besar tu. Tapi dia nabi nak tumpukan perkara-perkara yang remeh-temeh. Ini ha, yang jadi masalah pada kita. Yang pertama dia kata kami menyesal. Masa kat dunia dulu kami tak banyak baca Quran. Mereka baca Quran. Tapi kebanyakan kita ni baca Quran masa bila? masa datang surau dan masa datang masjid. Ah ha? Ada sejadah, ah ha? ada semayang, barulah kita nak baca Quran. Sedangkan kita boleh baca Quran ni bila-bila masa. Dan bila kita tahu rahsia, ada surah-surah tertentu yang mendatangkan pahala yang cukup besar pada kita. tu pernah satu ketika Nabi SAW pesan kepada isteri dia, Sayyidatina Aisyah. Waktu ni Aisyah dengan Nabi nak tidur lah. Sebelum nak tidur tu Nabi pesan pada Aisyah. Dia kata, wahai Aisyah. Kalau boleh sebelum kami kamu tidur. Kalau boleh sebelum kamu tidur. Kamu khatamkan dulu satu Quran. Tuan-tuan bayang nak tidur so khatam satu Quran. Boleh buat tak? Aisyah dengar tu Aisyah terkejut. Aisyah kata kepada Rasulullah. Ha? Dia kata, ya Rasulullah mustahil aku boleh buat benda ni. Nak tidur, surah hatam satu Quran. <coughs> Tapi Nabi senyum. Nabi kata, memadalah kamu baca surah ikhlas tiga kali. Surah ikhlas, kalau Allah ahad dah. Baca tiga kali. Dengan kita baca surah ikhlas tiga kali, kita dapat pahala. Seolah-olah membaca keseluruhan ayat-ayat Al-Quran. Contoh tuan-tuan daripada nanti lepas mayang daripada soft ni nak pergi ke motor. Sempat tak tiga kali? Daripada motor nak balik ke rumah Sempat tak 10 kali Mungkin lebih Dan kadang-kadang kita membaca Al-Quran Mestikah kita perlu ada wuduk Tak semestinya ada wuduk Bila kita pegang Quran tu yang kena ada wuduk Tapi nak baca tak semestinya ada wuduk Kita baca Al-Quran dengan ada wuduk Pahala lebih banyak daripada kita baca Quran tanpa wuduk ha, Dia begitu Yang kita belajar selalu disebutkan hadis Nabi Kita baca setiap huruf Al-Quran tu dapat 10 kebajikan itu kalau kita baca tanpa wuduk. Tapi bila kita baca dengan wuduk, ganjaran dia lebih besar. Ada riwayat mengatakan sehingga seratus kali kebajikan setiap huruf yang kita baca. Ha, bila kita tahu rahsia dia nampak. Mana kita akan kekalkan diri kita dalam keadaan wuduk dan waktu tu kita baca Quran. Pahala dia tak sama antara orang yang ada, ada wuduk dengan tak ada wuduk. Apabila setiap kali dia membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Yang senang kita baca lah surah apa yang kita tahu pun dikira sebagai baca Quran. Surah ikhlas. Takkan tak apa. Baca surah fatihah. Kita okay, baca Quran lah tu. Tapi silapnya kita ni nak tunggu Quran depan mata. Kita buka. Baru kita baca. Maknanya kita limitkan masa kita membaca Al-Quran tu sendiri. Dan Nabi SAW tersebut. Jangan kamu kurang membaca ayat Quran sehari. Kurang daripada 50 ayat. Kelak kamu akan menjadi manusia yang lalai. Sehari semalam jangan kurang 50 ayat. Seboleh-bolehnya. Lagi banyak lagi baik. Kalau kurang pada 50 hayat. Diri kita ni untuk menjadi seorang manusia yang leka. Manusia yang lalai tu. Manusia yang lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala tu cukup mudah. Jadikan benda ni satu kebiasaan. Ha, Berulang-ulang kita baca Quran. Dan kelebihan membaca Quran ni cukup besar. Allah Ta'ala memberi petunjuk. Allah Ta'ala memberi ketenangan. Allah Ta'ala memberi murah rezeki. Pada mereka yang istiqamah dalam membaca ayat-ayat sucinya. Dan kita kena ingat tuan-tuan. Yang disebutkan murah rezeki ni. Rezeki ni bukannya duit. Ha, kena faham. Bila sebut rezeki bukan duit. Yang dimaksudkan rezeki ni setiap sesuatu yang mendatangkan nikmat tu rezeki. Contoh tuan-tuan dapat dengar kuliah tuan-tuan faham. Rezeki tak? Tu rezeki. Ada juga orang duduk kuliah dia tak faham. Sebab apa dia tak faham? Sebab dia tidur secara berjamaah. Tapi tak apa ada pahala dekat situ nanti kita akan jumpa. Ada orang tu kita tengok kahwin dah lama anak tak ada, orang sebut tak ada rezeki. Ada orang dia kahwin dapat anak, ramai. Oh rezeki kamu. Belum tentu. Kalau anak dia tu anak yang beriman, anak yang taat pada perintah mak bapak dia, itu rezeki. Tapi kalau dapat anak-anak yang derhaka Dapat anak-anak yang kata tak dengar cakap. Adakah kita nak kata anak-anak ni sebagai rezeki untuk dia? Silap-silap jadi bebanan yang besar untuk dia ke akhirat. Yang sepatutnya anak-anak ni boleh tolong dia. Tapi bila dia sendiri tak boleh nak tunaikan tanggungjawab dia. Mendidik anak dia. Ataupun diabaikan anak dia. Akhirnya anak tu pula menjadi penyebab dia masuk neraka Allah SWT. Dia bukan jadi rezeki. Malahan dia menjadi balok. Ada orang seronok. Bini ramai. Ha, dapat bini empat, rezeki murah sungguh lah. Bini empat. Han tak tahu. Bini aku empat tapi empat-empat empat bini aku kaki pukui. Aku baru tahu. Nak kata rezeki lah dapat bini kaki pukui macam tu. Masuk-masuk balik rumah, nampak ni. Berani masuk, nak kena penumbuk, masuk lah. Bini je tu tak sakit jiwa. Ada empat bini pun tak guna macam tu. Okay? Dengan kita baca Quran ni, Allah muahkan rezeki. Makna ketenangan kita akan dapat. Petunjuk keluar pada masalah kita kita akan dapat. Allah Ta'ala akan bantu kita. Setiap kali kita menghadapi masalah dengan kita membaca Al-Quran Allah Taala akan tunjuk jalan keluar daripada masalah kita. Dan kita kena ingat tuan-tuan bila Allah Taala turunkan musibah, Allah Taala turunkan kepayahan, Allah Taala turunkan penderitaan, penjerita kesedihan kepada kita bukan sebab Allah Taala nak menzalimi kita, sebab Allah Taala sayang kita Allah Taala turunkan benda-benda tu. Bila Allah turunkan musibah pada kita tuan-tuan ada benda yang baik yang tersembunyi yang kita tak nampak. Antaranya yang pertama sebagai kafarah. Sebagai penghapus dosa. Tadi baca Quran tadi tu, dia dapat pahala dalam masa yang sama dia akan gugurkan dosa-dosa kita. Tapi bila kita susah kita baca Quran, nak dapatkan petunjuk Allah Taala. Dengan ujian yang kita hadapi bila kita sabar, yang pertama Allah Taala nak hapuskan dosa-dosa kita. Malahan inilah tandanya Allah Ta'ala sayang kat kita. Sebab seboleh-bolehnya Allah Ta'ala tak nak hukum kita ke akhirat. Biar Allah Ta'ala hukum kita kat dunia. Sebab hukuman di akhirat kita takkan mampu nak tanggung. Di dunia ni seteruk mana pun ujian yang kita lalui. Seteruk mana pun masalah yang kita hadapi. Semua tu kita akan mampu tanggung. Sebab Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. La yukalifullahu nafsan illa us'aha. Allah tak akan uji kamu dengan satu ujian kalau Allah tahu kita ni tak mampu nak tanggung. ha? Allah akan uji kita. Dan semua manusia kita kena ingat tak ada siapa yang dapat lari daripada masalah dan manusia yang tak ada masalah ni bila dah masuk syurga. Eh. Semua orang ada masalah. Apa ada masalah tak? Ha, tengok muka pun tahu bini dia tak bagi kahwin lagi. Contoh. Ha, tu masalah kot tu. Ha, contoh lah. Saja orang Semua orang ada masalah. Tapi dengan masalah tu lah yang mendatangkan kebaikan dengan penghapusan dosa. Dengan syarat kita sabar. Yang kedua. Allah Ta'ala turunkan musibah. Turunkan masalah kepada kita. Sebab Allah Ta'ala nak mengangkat matabat kita. Sebab tuan-tuan nak harapkan amal kebajikan kita nak masuk syurga Allah Ta'ala. Percayalah kita tak layak masuk syurga Allah Ta'ala. Jangan kita menyangka kita dah semayang, kita dah puasa, kita dah keluar zakat, kita dah pergi haji. Kita buat benda baik, tak buat dosa. Dah ada jaminan dan Allah Ta'ala masukkan kita dalam syurga. Belum tentu. Tadi kita semayang maghrib. Siapa berani jamin semayang dia Allah Ta'ala terima. Selama ni kita laksanakan ibadah puasa, yakin ke Allah Taala terima ibadah puasa kita tu? Kita keluar zakat, kita yakin ke Allah Taala terima ibadah zakat yang kita buat? Kita tak tahu. Tapi bila kita buat dosa, benda tu pasti tercatat dalam buku amalan kejahatan kita. Dan kalau mati pula dalam keadaan tidak bertaubat ataupun dosa kita tidak diampunkan oleh Allah Taala, maka kita akan dihumban oleh Allah Taala dalam neraka dia. Sebab tu Allah Taala uji kita sebab sayang yang Allah Taala dengan kita. Bila dia tengok amalan kita, dia tengok pahala kita sikit, dosa kita banyak. Tak layak kita nak masuk syurga Allah Taala. Allah nak bagi pahala besar. Allah nak hapuskan dosa kita. Allah turunkan ujian. Bila Allah turunkan ujian, kita sabar menghadapi ujian tu, maka darjat kita akan terangkat. Matabat kita akan Allah Taala angkat yang akhirnya menyebabkan Sebelum ni kita tak layak masuk syurga boleh menjadikan kita ni sebagai penghuni syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tu contoh. Dan yang ketiga tuan-tuan. Kenapa Allah uji kita bagi kesusahan, musibah waktu kita hidup kat dunia? Sebab Allah Taala nak bagi peringatan pada kita. Peringatan. Sebab manusia bila dalam keadaan sedang menerima nikmat Biasanya mereka ni lupa pada Allah Taala. Sampai satu peringkat kalau nikmat dia terlampau banyak sehingga tak ditimpa dengan ujian, tak ditimpa dengan masalah hati dia akan jadi keras. Sehingga mana dia sanggup mendurhaka perintah Allah Taala, sampai dia sanggup lawan Allah Taala. Dia tengok macam mana Firaun. Bila Allah Taala bagi nikmat pada dia cukup banyak Antaranya nikmat yang besar Fir'aun dapat ni Dia tak pernah sakit sepanjang hayat dia Demam tak pernah kena Semua tak pernah kena Senggugut tak, tak pernah kena Lepas tu pula umur dia panjang Dah lah tak pernah kena sakit Umur panjang pula Fir'aun ni ha, Tapi jangan tengok orang umur panjang tu semua Fir'aun Tapi ada ciri-ciri tu ha, kan? Setengah-setengahnya Lepas tu Allah bagi pada Fir'aun ni pula kerajaan yang hebat. Kerajaan yang luas. Allah bagi pada dia tentera-tentera yang hebat dan kekayaan yang luar biasa. Sampai hari ini orang jumpa lagi harta benda dia. Sebab kan dia tak pernah diuji. Kena uji yang berat-berat. Sampai dia lupa diri. Sampai dia mendakwa diri dia sebagai Tuhan. Sampai syaitan sendiri pun pening kepala. Syaitan pun tegok dia. Jahat-jahat aku pun aku tak ngaku diri aku sebagai Tuhan. Ham lampau sangat sampai mengaku jadi Tuhan. Syaitan pun tegur dah. Sampai pegat macam tu. Tapi bila kita ni, balik cerita kita ni. Bila kita susah, kita kena faham Allah nak bagi peringatan kepada kita. Saya sebut tadi. Bila dalam keadaan kita senang, jarang kita ingat Allah Ta'ala. Tapi bila keadaan susah. Contoh kita sakit. Kita ingat Allah tak? Kita sebut Allah, Allah, Allah. Bila sakit kan? Bila tengah dengar kuliah Lama ustaz tu mengajar Allah bila nak habis ni Allah juga kita sebut Allah lapak lah pula Allah juga kita sebut Bila ada masalah pening Allah Allah juga kita sebut Mana ada masalah Fitrah kita akan kembali kepada Allah Ta'ala Dan Allah nak selamatkan kita Daripada terus telanjur Sebab tu Allah turunkan ujian Supaya kita tidak terbabas Sebab tu bila datang turunnya ujian kepada kita Sabar dengan kesabaran tu mendatangkan ke pahala yang cukup besar. Dengan kesabaran tu juga dapat menggugurkan dosa-dosa kita. Ha, tu baca amal Quran yang pertama. Okey, yang kedua mereka menyesal masa kat dunia dulu tuan-tuan. Mereka tak banyak berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak selawat atas Nabi ni mudah ke tidak? Mudah ya eh. Macam mana selawat? Jenis-jenis selawat ni banyak. Kalau selawat nak minta kesembuhan, disebut selawat syifat. Selawat nak minta perlindungan, disebut selawat tafrijah. Jenis-jenis selawat ni banyak. Tapi apa pun selawat yang kita baca, benda dia satu kan. Apa maksud selawat? Kenapa kita berselawat? Adakah selawat ni baik untuk Nabi? Selawat bukan untuk Nabi, tapi untuk kita juga. Yang dimaksudkan berselawat kata Rasulullah SAW ni. Kita mendoakan kesejahteraan, ketinggian darjat, kemuliaan ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh perlu lagi doa kat Nabi, bukankah Nabi ni makhluk yang paling mulia? Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Allah dah jamin dia ketinggian darjat? Bukankah Allah dah janji pada Nabi kita ni akan jadi penghuni syurga yang pertama? Nak doa lagi pasal apa? Sebab tanda kasih dan tanda sayang kita pada Nabi. Dan bila tiap kali kita berselawat sebenarnya bukan untuk Nabi. Tapi manfaat tu baik balik untuk kita. Sebab Nabi sebut. Barang siapa yang berselawat ke atas aku sekali. Aku berselawat ke atas dia. Sepuluh kali. Kalau sepuluh 10 kali, 100 kali. Maknanya sekali kita berselawat ke atas Nabi. Sekali kita doa atas Nabi. Nabi akan doa ke kita balik sepuluh kali. Oh, Nabi doa. Tuan-tuan, Nabi doa. Allah makbul tak? Tak apalah dia kata itu nabi doa. Allah sebut dalam hadis kursi barang siapa yang berselawat ke atas nabi ku sekali sesungguhnya para malaikat akan berselawat ke atas dia sepuluh kali. Malaikat pun doa untuk kita. Dan Allah Taala sebut aku mengucap salam atas dia sepuluh kali. Kalau so, Allah Taala sendiri sebut mengucap salam, Allah bagi keselamatan dekat kita, dapat ke tidak? Kita pasti dapat sebab yang bagi tu siapa? Allah Ta'ala sendiri. Sebab tu tuan-tuan, bila kita susah. Ha, tadi sebut cerita musibah tadi. Kita nasihat kawan kita Sabarlah, Banyakkan selawat kita kata. Tapi kadang-kadang kita suruh orang selawat pun kita tak tahu sebab apa. Sebab dah terbiasa. Orang suruh kita pun suruh benda yang sama. Betul tak? Pernah dengar tak Sabarlah banyakkan puasa. Orang tak sebut. Sabak banyakkan buat zakat. Sabarlah, banyakkan orang kata mengaji. Tak orang sebut banyakkan selawat. Sebab keselamatan tu kita bukan saja dapat kat dunia tapi nanti di akhirat. Sebab Nabi sebut jelas barang menjadi kewajipan ke atas aku memberi syafaat kepada mereka yang paling banyak berselawat ke atas aku. Maksud syafaat ni apa tuan-tuan? Pertolongan. Recommendation Nabi. Asalnya kita tak layak masuk syurga. Nabi merayu dengan Allah Ta'ala. Merayu supaya dosa-dosa kita Allah Ta'ala ampunkan. Ha? Mudah-mudahan dengan keampunan yang kita dapat, yang Allah Ta'ala bagi atas sebab syafaat yang Nabi bagi tadi, dapat kita masuk syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ataupun kita dah masuk syurga dah. Datang syafaat Nabi, makam kita, darjat kita diangkat daripada syurga yang mungkin syurga pengkat bawah naik kita pada syurga yang lebih tinggi darj darjat dia. Nikmat dia. Dan antara kelebihan yang orang berselawat ni sebut macam tadi juga macam mengaji murah rezeki Allah bagi petunjuk Allah bagi ketenangan dan bacaan Quran dan selawat ni tuan-tuan sebagai syafaat salah satunya ketika kita nak dicabut nyawa. Orang nak mati semua akan merasa kesakitan. Orang yang mati yang tak sakit ni orang mati syahid. Selain pada mati syahid semua merasa penderitaan, semua merasa kesakitan. Hatta nabi kita sendiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi sendiri digambarkan waktu nyawa dia nak dicabut dia pun sakit apatah lagi kita. Nak cerita kisah macam mana saat Nabi menghadapi sakratul maut tu panjang pula tapi senang nak cerita Nabi pun sakit. Tapi dengan kesakitan itulah yang akan dengan mengangkat martabat kita. Dengan kesakitan itulah yang akan menghapuskan dosa-dosa kita untuk kali penghabisan sebelum kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Bila dengar ni kita lega. Mau tak mau kita akan hadapi benda tu dulu. Cuma soalnya senang atau susah. Saat kita hadapi sakaratul maut tu. Ni hujan ni boleh sampai besok pagi kot kuliah kan. Kalau hujan ni kan hampa boleh balik pun. Ha kan. Okey. Sama ada senang atau susah. Ada orang kita tengok. Pasal apa dia ni jahat. Tapi senang dia mati. Mana kita tahu? Eh, dia ni orang alim. Lama dia sakit ah. Ha? Ha, kita keluar fitnah macam-macam. Tuan-tuan, saat sakaratul maut ni, orang tu je yang tahu sama ada lama atau tidak. Kadang-kadang ada orang mati jahat, Pung, accident mati terus. Kita nampak kejap, tapi sebenarnya kalau dia ni orang yang ingkar pada perintah Allah Taala, tempoh dia bagi dia lama. Saya nak bagi contoh macam ni tuan-tuan. Tengah dengar kuliah ni. Terlelap sekejap. Ada orang yang terlelap sekejap tu dan mimpi balik rumah makan dan mimpi pergi main maidin dan pergi airport jap hantar orang main balik rumah pula. Dan mimpi tu. Kawan kerja, eh tidur. Allah, lama aku, aku tidur. Baru tu tidur. Ada. ada orang tu tidur daripada pukul 8 malam, besok pukul 12 tengah hari baru bangun. Bini kejut, bang, bang, bangun lah. Hoi, hang ni kacau aku tidur. Aku baru nak tidur, kacau. Baru tidur apa? Lama dah. Dan kadang, kadang kita tidur lama tu rasa kejap. Ada orang tidur kejap tu rasa lama. Macam tu juga dalam saat kita menghadapi sakaratul maut. Dan kita bagi orang yang beriman, kita harap Allah Ta'ala jangan lamakan akan tempoh tu. Tempoh yang kejap. Mau tak mau saat tu kita lalui. Kita akan tempuh saat tu. Tapi macam mana nak memudahkan kita menghadapi saat tu dengan banyakkan mengaji, banyakkan selawat. Waktu sekarang bukan waktu dah sakit baru nak mengaji. Daripada sekarang kita jadikan bekalan. Dan di akhirat nanti tuan-tuan, antara kelebihan ya, orang yang banyak selawat kat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, Allah Taala akan permudahkan ketika dia meniti titian siratul mustaqim. Tuan-tuan tahu sendirilah titik yang, titik asirat ni ibarat selai rambut belah tujuh lebih tajam daripada mata pedang. Itu yang kita tahu. Itu lebar dia. Panjang dia banyak mana pula. Jarang kita bincang soal panjang dia. Kalau panjang dia sejengkai walaupun halus tak apa. Kalau panjang dia satu meter tak apa. Sekaki tak apa. Soalnya bukan sekaki bukan satu meter. Panjang dia lima ribu tahun akhirat perjalanan tuan-tuan. Satu hari dekat akhirat seribu tahun masa dunia. Ha? Satu hari akhirat seribu tahun masa dunia. Titi itu ambil masa lima belas ribu tahun akhirat perjalanan. Panjang mana orang? Lepas tu titi tu pula Allah bina satu je. Bukan Allah bina banyak. Dan titi ni nak dilalui oleh seluruh makhluk Allah Ta'ala. Manusia nak lalu situ, jin pun nak lalu situ. Sebelum orang, siapa mana-mana makhluk Allah Ta'ala sebelum nak masuk syurga, wajib lalu dulu titik ni. Nabi kita pun kena melalui titik ni. Tuan-tuan, bila masa giliran kita nak lalu? Kita nak menanti itu bila? Berapa lama? Nak tunggu masa kita lalu pun satu penyeksaan lah. Macam tuan-tuan nak tunggu kuliah ni habis pun satu penyeksaan lah. Apatah lagi nak tunggu waktu kita nak meniti titian siratul mustaqim. Tapi bila kita dengar apa-apa pun umat Muhammad akan didulukan, kita puasa lega. Untung kita jadi umat Muhammad. Tapi bila fikir balik tuan-tuan, hari ini umat Muhammad yang duk hidup pun ada 2 bilion orang. Yang duk tengah hidup ni. Yang dah mati berapa bilion pula? Yang bakal lahir berapa bilion pula? Oh lama pula lagi. Tapi bila dia renungkan Nabi sebut Nabi bagi tahu orang yang paling banyak berselawat ke atas aku akan mendahului meniti titian ni. Mana kita diawalkan? Tu banyak kamu selawat kita ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni cerita masuk titian ni tuan-tuan. Ni cerita ni orang yang kapiak dah masuk neraka. Orang tak semayang dah masuk neraka dah ni. Apa-apa hal -apa semayang tu jangan tinggal. Kalau semayang tu rosak. Amal kebajikan baik macam mana. Allah Ta'ala tak terima. Sebab semayang ni. Itu cerita lain lah. Ni cerita yang nak titi ni. Kita dah lepas dah ujian yang sebelum tu. Ha? Itu dah lepas dah. Okey. Itu amalan kedua. Amalan ketiga. Yang wajib. Yang mereka kata menyesal. Mereka tak buat adalah amalan Ini soalan pada sini ke? Oh, bukan bukan hmm, Tengok soalan masuk Itu lah bila dia daripada masjid-masjid lain ni Okey, uh, amalan yang ketiga mereka menyesal tak buat dia kata kami ni masa kat dunia dulu kami tumpuk ibadah sampai kadang-kadang ada majlis ilmu kami tak ikut. Maknanya kami ni kurang ikut majlis ilmu. Zaman sekarang berlaku tuan-tuan. Semayah jemaah dia ikut. Majlis ilmu dia cabut. Lebih teruk lagi kadang-kadang ada majlis ilmu pun dia tak bagi buat. Laku tak benda tu? Laku. Yang tak bagi ada majlis ilmu ni bukan orang Cina, orang Kapiak. Yang tak bagi ni orang Islam sendiri. Yang jaga masjid. Tapi bukan masjid surau ni lah. Kata tak, saya pun tak ada malam ni. Saya pernah berlaku kat Perak. Tak nak sebutlah kat mana. Ya, biasa negeri Darul Katun ni lain sikit. Jemput saya kuliah. Sampai semayang. Habis semayang doa. Lepas doa. Lepas tu suara bak dia. Habis doa bak dia. Imam duduk dekat sejadah. Tak bangun-bangun. Pegang mic. Lepas tu main Jawatan kuasa lain. Tegok kita nak mula kuliah ni. Bangun marah. Tak ada. Tak ada. Selagi aku jadi imam. Kuliah tak ada. Kau nak jadi. Jadi lah. Ya. Bodoh semua. Tak apa. Tuan-tuan, ni sunnah Nabi. Dia buat perangai macam tu. Apa nak jadi? Sedangkan duduk dalam majlis ilmu ni Nabi sebut hudur majlis ilmu afdal min salati al-faraka'ah. Kita duduk dalam majlis ilmu ni pahala dia lebih besar. Pahala dia lebih afdal, pahala lebih baik daripada kita melaksanakan solat sunat seribu rakaat. Dan tuan nak dapat seribu rakaat ni berapa lama? Duduk majlis ilmu ni pahala dia lebih baik daripada kita laksanakan solat sunat seribu rakaat. Tu bulan Ramadan, bila nak buat tazkirah, kadang-kadang orang tak bagi, orang marah. Tu orang jahil. Dia tak tahu keutamaan. Sedangkan duduk majlis ilmu, hukum dia wajib. Pahala wajib. Bukan hukum wajib, dapat pahala wajib. Bukan pahala sunat, tuan-tuan duduk ni. Bukan pahala sunat, pahala wajib. Sedangkan kita solat sunat tarawih tu, wajib ke sunat? Orang tak pernah sebut solat wajib tarawih. Dah dengar tak? Orang sebut solat sunat tarawih. Dengar tazkirah 10 minit, setengah jam. Pahala wajib. Antara pahala wajib dengan pahala sunat mana besar lagi? Pahala wajib. Dan disebut dalam hadis saya sebut tadi, lebih baik daripada kita laksanakan solat sunat 1000 rakaat. Ni kalau semayan tarawih pun nak kejap 20. Sebab tu tak ada tazkirah tau. Nak kejar dua puluh. ke dua puluh rakaat Allah Ta'ala terima? Itu pun kan kena nak buat dua puluh tu. Tegur imam. Laju sikit baca. Pakai kia tuju. Jangan slow sangat. Nanti lambat habis. Alasan nak kia mulai malam sekejap lagi. Pirah. Tu pun kan kadang mengelat. Imam dah nak rokok. Baru dia angkat takbir. Sebelum tu dia mengeteh dulu kat belakang. Dalam keadaan macam tu. Agak Allah terima ke ibadah dia. Dan hadis tu Nabi sebut lebih lebih afdal kita hadir majlis ilmu daripada kita menziarahi seribu orang yang sakit. Lebih afdal kita menghantar seribu orang jenazah ke kubur. Seorang jenazah kita hantar ke kubur, kita dapat pahala satu kiran Nabi sebut sebesar Bukit Uhud. Tapi kita duduk dalam majlis ilmu ni, pahala dia lebih baik daripada ketiga-tiga perkara tadi. Sehingga sembah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam adakah lebih afdal daripada kita baca Quran? Nabi sebut tak ada manfaat baca Quran tanpa ilmu. Ha, kalau baca Quran pun tonggang langgang, baca Quran pun tak betul. Ada manfaat tak tuan-tuan? Silat-silat dosa. Ha, kalau dia baca tu jenis pelat tu tak boleh cerita lain lah. Ha. Ha, mulut lidah tak boleh ubah tu cerita lain lah. Ha. Macam saya pernah pergi Jogra tu berjawa banyak eh. Kebetulan imam pun pekat jawa dia. Syiratul laji dan ngam-ngam ta'alaihim. Ngam-ngam jadi baca pening pula lah. Haa kan. Lain-lain tak boleh semayang aku lah kan. Kata. Bukan tak boleh tak Tergelok dah. Haa uh, kan. Okay. Jenis pelak tu cerita lain lah. Ni dia tahu salah. Dia tak nak perbaiki bacaan dia. Dia tak nak bagi bacaan dia betul. Dosa. Malahan kita duduk dalam majlis ilmu ni, tuan-tuan. Tak faham apa yang ustaz ajak ataupun dapat pahala. Tak faham apa. Sebab siapa tak faham tadilah. Tidur secara berjamaah dalam majlis ilmu. Ha, tak apa. Dia biasa lah. Majlis ilmu ni memang tempat yang paling sedap nak tidur. Ni mujok tak berikon sangat. Kalau tempat tu ada ikon pula. Allah. Kan? Yeah. Memanglah kalau kita ada masalah susah nak tidur, suruh datang majlis ilmu. Insya Allah boleh tidur tanpa kesan sampingan. Tak payah makan ubat. Itu lebih selamat. Ha. Sebab apa saya cakap ter terang? Allah Ta'ala janjikan dua perkara. Bagi mereka yang datang majlis ilmu. Duduk majlis ilmu walaupun tak faham. Allah janjikan yang pertama keampunan. Yang kedua Allah janjikan kepada dia rahmat. Yang ini, kasih sayang Allah Ta'ala. Ini pasti kita dapat. Sebab dari kisah pada zaman Rasulullah tu ada seorang sahabat Nabi. Ah ha, ni berdasarkan kisah, Yang mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia baru balik daripada kebun. Dia nak jumpa kawan dia. Orang baru balik kebun ni badan belengah. Faham belengah. Apa peluh dan sebagainya. Dia nak jumpa kawan dia. Pergi rumah kawan dia, bini dia kata kau suami aku kat masjid Nabi. Dia pun cari kawan dia kat masjid Nabi. Sampai sampai masjid Nabi dia tengok, oh ada kawan aku. Tapi dia tak nak kacau sebab apa? Tengah dengar kuliah ilmu Nabi. Dia pun masuk masjid. Dalam keadaan badan dia pakaian dia tak apa-apa. masjid Nabi masa tu bukan ada kapet ke apa -apa, kan semua. Dia pun cari tiang, cari dinding. Macam orang Melayu kita juga Senang nak landing. Ah, kan? Jadi dalam keadaan sandak-sandak hanyut lah dia. Rupanya dalam majlis ilmu ni tuan-tuan bersama dengan kita malaikat rahmat. Apa malaikat ni buat? Dia mendoakan keampunan. Mendoakan kebaikan, mendoakan rahmat pada kita. Dan selepas selesai majlis ilmu ni, malaikat ni akan menghadap Allah Ta'ala. Dia akan report pada Allah Ta'ala. Dia sebut nama kita depan Allah Ta'ala. Bagi tahu pada Allah Ta'ala kehadiran kita dalam majlis ilmu tu. Tak sebut pun Allah Ta'ala tahu. Tapi kenapa peristiwa ni berlaku? Bila malaikat ni menghadap Allah Ta'ala. Dia sebut, Ya Allah, Ya Tuhanku, Hamba kamu nama sekian. Dia sebutlah nama kita. Telah hadir pada majlis ilmu untuk untuk mereka ni faham agama kamu dan untuk dia ni mengamalkan agama kamu dan hidup untuk mencari redha kamu. Allah Taala sebut apa sesungguhnya dia ini aku rahmati dia ini aku ampuni. Kalau Allah Taala sendiri sebut dapat ke tidak? Pasti dapat. Datang seorang malaikat dia report pada Allah Taala. Dia kata ya Allah ya Tuhanku ada seorang hamba kamu niat dia datang bukan nak dengar majlis ilmu. Tapi dia nak jumpa kawan dia. Dan dalam majlis ilmu tu dia masuk saja dan dia tidur pula. Adakah dia juga kamu rahmati, kamu ampuni dosa-dosa dia? Allah Taala berfirman sesungguhnya dia juga aku rahmati, dia juga aku ampuni. Tuan-tuan tengok duduk dalam majlis ilmu walaupun kita tidur, Allah ampunkan kita, Allah rahmati kita. Jadi tuan-tuan nak tidur, tidurlah, tak ada masalah, tetap dapat rahmat dan juga keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dalam hadis yang Nabi yang, Nabi, yang lain Nabi sebut talaba an faridah ta'ala kulli muslim. Menjadi kewajipan, kefarduan bagi setiap orang Islam itu menuntut ilmu. Bila sebut untuk ilmu ni, ilmu ni luas tuan-tuan. Ilmu apa yang wajib kita nak belajar ni kena tahu juga. Ni kadang-kadang ngaji sampai 10 PhD. Tapi rupanya PhD yang bukan ilmu yang wajib. Okey, maka Kewajipan menuntut ilmu atas dia tak terangkat. Dan kita ni sebagai seorang suami khususnya yang depan ni. Eh, ada kewajipan untuk mendidik anak isteri kita. Ini kewajipan. Nak didik apa anak isteri kita? Ada ilmu yang wajib kita ajar. Dan ada ilmu yang wajib kita belajar. Iaitu yang pertama disebut sebagai ilmu akidah. Dia ada tiga cabang ilmu wajib. Atau disebut ilmu tauhid. Disebut ilmu usuluddin tu sama lah tu. Ilmu apa cerita bab ni? Ilmu tauhid ni cerita apa? Dia menceritakan tentang Allah Subhanahu Wa Taala, mencerita tentang nabi-nabi, sifat-sifat Allah, sifat-sifat nabi yang kita belajar tu. Apa perbuatan Allah? Perbuatan nabi. Bila kita kenal Allah Taala, kita nak tahu adakah kita ni betul-betul dah sampai peringkat wajib belajar akidah ni terangkat bila mana? Bila disebut nama Allah Ta'ala datang rasa takut. Bila sebut nama Nabi kita datang rasa sayang. Kalau tak ada, tak kita tak habis ngaji lagi. Tu nak test kat situ. Kenapa kita kena kenal Allah Ta'ala? Bila kita kenal Allah Ta'ala maka datang rasa takut. Datang rasa kagum. Datang rasa keagungan dia. Dan bila kita ada perasaan itu tuan-tuan. Maka kita takkan buat maksiat. Malahan kita akan berusaha jadi hamba dia yang bertakwa. Kita ambil contoh paling mudah. Kalau macam kita tengah buat kerja. Tiba tahu bos duduk tengok belakang ni. Tekun kita buat kerja. Tapi bila bos tak ada tu. Angry bird keluar. Solitaire semua keluar. Ah, ha, kan? Ataupun kita nak bagi contoh. Katakanlah Sultan Selangor nak datang dekat surau ni. Kalang kabut tak jatuh kuasa. Kalang kabut tak tuan imam? Semua jadi kalang kabut. Semua buat persiapan. Dia belum datang lagi tu. Sebab kita kenal siapa yang nak datang. Hari keberangkatan tuan ku. semua jawatan kuasa dapat baju baru. Imam-imam pun dapat baju baru. Hari tu semua seteka baju baik-baiknya seteka. Sampai nampak set sampai sependa-sependa pun seteka. Biasa hari biasa tak pakai pun. Ha, hari tu habis seteka habis. Kau siapa ada buat macam tu? sebab dia kenal siapa yang nak datang dia tengok orang nak ambil pingat apa semua fuh pakai baju pun cantik bukan main ah huh? semua jadi takut sebab dia kenal nak jumpa siapa saya ingat masa kata kawan saya seorang nak jumpa pingat daripada agung dia tak pernah masuk istana tak pernah apa hi takut guru Ustaz eh makan pagi lu ajak kita makan pagi dia. teman dia teman-teman kita makan dia tak makan awat tak makan Nanti masuk istana terberok, terkencing, susah pula. Dia tahu, punya jaga. Ah, ha, punya jaga. Sebab apa dia kenal dengan siapa dia nak jumpa. Macam tu juga kalau kita kenal Allah Ta'ala. Kenal dengan sebenar-benarnya. Bila kita kenal tu, datang takut tu. Bila datang takut, tahu Allah Ta'ala setiasa perhati kita dan kita yakin. Dan memang itu yang Allah Ta'ala buat. Tak berani kita buat maksiat. Kita takkan jadi manusia yang lalai. Dan kita akan usaha buat apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Macam tu juga bila kita kenal Nabi kita. Timbul rasa takjub. Timbul rasa kagum kita pada Nabi kita. Maka datang rasa sayang. Macam mana orang hari ini. Dia, dia, bila dia suka dengan satu artis. Ha? Macam contoh hari ini orang duduk gila. Gamnang, apa, gamnang style tu. Mai datang jauh-jauh. Walaupun kena no pun dia. Mai juga. Ha, dia tak peduli. Okay? Sebab suka. Macam tu juga bila kita kenal Nabi kita maka datang sayang tu secara otomatik. Hari ni kita tak kenal Nabi kita dengan sebenar-benarnya. Sebab tu kita tak berapa sayang. Adakah kita sayang sebenar-benarnya? Kita tanya diri kita. Kalau betul kita sayang, kita akan buat apa saja yang dia perintahkan. Tinggal apa yang dia larang. Ha, tu kita kena faham. Itu ilmu pertama. Ilmu kedua yang wajib kita belajar nama dia ilmu fiqah. Kita sebut ilmu syariat. Yang itu ada sebut ilmu fardu ain yang duk. fardu ain ni maksudnya ilmu yang setiap individu kena belajar, wajib. Macam kita belajar bab solat, itu baru satu bab. Itu dalam kitab solat. Itu nak solat ke, puasa ke, bersuci ke, apa lagi? Haji ke, zakat ke, duk mengaji tiap-tiap hari duk pusing, itu baru satu bab nama dia fik ibadah. Baru satu. Macam mana dengan fake ekonomi? Sedangkan ekonomi pun benda besar. Duit kita, kita nak keluar duit kita, nak belanjakan, nak labur duit kita ni. Nak kena pastikan pelaburan kita tu halal ke tidak. Kalau tak halal, harta kita jadi haram. Hasil dia haram. Darah daging yang jadi pada sumber yang haram, neraka yang layak untuk dia. Maknanya benda ni benda besar. Macam hari ni tuan-tuan, kita tengok macam ASB. Minta maaf saya cakap. ASB memang clear haram. Walaupun kata majlis fatwa kata harus. Tapi banyak negeri mengatakan benda ni haram. Hujah dia kuat. fatwa yang duduk atas dia kata tu itu fatwa yang dikuasai yang dipengaruhi oleh orang politik. Yang ada kepentingan. Kalau yang tak puas hati saya nak cakap mana panel pengawal syariah dia? Tak ada. Apa jaminan duit kita tu nak dilaburkan pada tempat yang yang haram, yang selamat pada tempat-tempat yang haram? Tak ada. Apatah lagi bila ada pengakuan. Dia kata memang ada duit pelaburan ni dilaburkan pada tempat yang haram. Tapi sikit je. Tak banyak. Dia, dia tak jejah. Dalam Islam, halal ke, haram ke, tak boleh campur. Bila campur dia jadi syubahat. Pun kita kena elok. Saya nak bagi contoh. Eh. Contoh air ni tuan-tuan. Kalikum -tuan. fiqah dia. Selagi tak berubah rasa, tak berubah bau, tak berubah warna. Dia suci dan menyuci kan. Katakanlah saya masuk setitik je air kencing saya dalam ni. Air kencing warna putih bukan warna kuning. Saya goncang. Berubah tak sifat dia? Warna dia? Bau dia? Rasa dia? Berubah tak? Tak berubah. Kalau saya bagi tuan minum nak tak? Nak tak? Tahu saya tak mau. Kokok berkat air kencing aku. Ha. Dia tak mau dah. Walaupun setitik je. Dia. dia tahu. Sebab tahu ada unsur tak baik. Apatah lagi kalau kita tahu unsur tu boleh bawa kita ke neraka? Bukan benda kecil. Kalau kita minum ayat yang saya sebut tadi, habis kuat kita sakit lah. Ya. Lepas tu sembuh lah balik. Yang ini menyebabkan kita masuk neraka. Bukan benda kecil. Biasa kita tak mengaji habis. Fiqh mu'amalah. Hubungan kita sama manusia. Hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Hubungan kita dengan makhluk yang lain. Hubungan kita dengan diri kita sendiri. Kita kena belajar. Dan kat Malaysia ni ada satu ilmu fiqah yang tak boleh kita belajar. Kalau ajak, imam, jawatan kuasa, ustaz-ustaz tu habis. Tauliah pun kena tarik. ke fiqah fiqah fik apa? Nama dia fiqh siasah. Fake siasah ni fake politik. Orang Melayu kita ni kat Malaysia ni dah tertanam. Pemikiran penjajah. Politik tak boleh bawa masuk masjid. Tak boleh bawa masuk surau. Sedangkan politik dah besar. Bila kita tak belajar, kita akan pilih pemimpin berdasarkan nafsu. Bukan berdasarkan kelihatan dia. Bila berdasarkan nafsu, benda yang boleh menyedapkan kita untuk dunia. Yang itu yang kita akan sokong. Soal kita nak lantik orang jadi imam. Boleh tak kita lantik imam tu berdasarkan pakaian dia. Tengok hari ni lain sikit dia ni. Imam ni, sekolah dia jadi imam. Boleh gitu? Nak tengok kelayakan dia, dia boleh ke tidak. Kita yang kenal siapa di kalangan kita yang layak jadi imam. Macam contoh kita nak letak seorang ketua tempat kita. Apa, siapa pilih dia? dia ni kerabat aku, saudara aku. Sebab yang lawan dia tu Jawa, aku benci tu orang Jawa ni. Ah ha, contoh begitu, makna kena nafsu. Kenapa hang pilih dia? Yang ni comel, yang itu huduh. Nafsu tak? Nak nafsu. Kenapa hang pilih dia? Kalau dia menang senang lah aku dapat projek. Nafsu tak? Kena nafsu. Walaupun dia tahu orang tu tak layak. Walaupun dia tahu orang yang bersaing dengan dia tu orang yang lebih layak. Tapi kerana nafsu tadi ditolak. Pasal apa hang pilih dia? Tu kedekut ni dapat 500, contoh gitulah. Ah, ha. kerana nafsu dah. Nafsu. Maka kita akan melakukan kezaliman tanpa kita sedar. Ini kalau kita tak belajar. Dan kadang-kadang saya cakap tu antara agenda Zionis. Memang dia nak misahkan hubungan agama dengan kehidupan kita termasuk soal pemerintahan dia tak nak pemerintahan tu berdasarkan syariat bila kita memerintah tidak berdasarkan syariat tuan-tuan maka rosaklah agama tu rosaklah sebuah negara contoh paling mudah pesanan yang dikeluarkan oleh Saidina Umar Abdul Aziz khalifah Umar Abdul Aziz dia kata kamu tunggulah kebinasaan apabila ulama mendatangi pemerintah bukan pemerintah mendatangi ulama dia beza tu Bila ulama pergi pada pemerintah, cari pemerintah. Maknanya dia nak kejar dunia. Dan apa saja pemerintah tu buat yang salah, dia akan betulkan ikut hukum agama. Sebab dia kena ikut kata bos dia. contoh contoh paling mudah ASB ni. Pasal apa ASB tetap boleh keluar fatwa haram. Siapa empunya PNB? Eh, ASB. Bukankah PNB? PNB itu siapa punya? Dan siapa pelabur-pelabur dalam ASB? Semua bumi putera saja. Yang non-bumi tak boleh. Kalau bumi siapa? Orang Islam lah. Kalau keluar fatwa haram, apa akan jadi dengan PNB? Ha, Dia nampak macam tu. Contoh dah. Balik cerita tadi ni. Berbeza kalau pemerintah cari ulama'. Bila dia nak buat suatu hukum. Nak buat satu tindakan. Dia takut benda tu. Perkara yang boleh menyebabkan dia masuk neraka. Dia rujuk ulama' dulu. Boleh buat tak benda ni? Sebab dia fikir dosa pahala. Dia fikir dosa uh, syurga neraka. Tapi kalau yang ulama' pergi pemerintah. Pemerintah ni tak ada agama. Dia akan fikir pasal soal untung dunia saja, Tanpa memikir soal untung akhirat. Itu yang rosak dalam ada pemerintah-pemerintah ada ulama-ulama tapi ulama-ulama asuk nabi sebut ulama-ulama jahat ulama-ulama rice cooker faham rice ulama-ulama sampoi ni cari duit ni ada pula yang dulu elok dah jadi ustazah bagus ulama bagus dah apa semua Pok jadi orang besar, hmm, laki perempuan sentuh selambar sampai cium, hmm, bunyi tangan laki perempuan. Sampai kening pun dah jadi macam kening Zianazin. Tak nak sebut nama tuan-tuan tahulah. Macam duit zakat pun ditibai. Patut duit zakat kita bagi pada Amil. Tapi Jamil ambil. Ha, jadi masalah. Ha, contoh. Sikit-sikit kena bagi tahu ke. Geram tuan-tuan. Sebab saya bercakap tu tuan Pasal sebab zakat je ramai main. Allah Ta'ala akan turun balak dengan segera. Bagi mereka yang menyelewin duit zakat. Akan turun balak tuan-tuan. Kalau Allah Ta'ala turun balak. Yang beriman semua kena. Yang kita seriau. Yang kita takut. Okay? Itu ilmu fiqah. Ilmu yang ketiga. Ilmu tasawuf. Atau disebut ilmu akhlak. Ilmu macam mana kita nak memperbaiki hati kita. Daripada perangai jahat. Pada perangai baik. Ha, itu tiga ilmu yang wajib kita belajar. Tuan-tuan kena cek. Kita dah buat belum? Anak isteri kita dah lepas belum dia tanggungjawab tu? Kalau tak, dipersoalkan nanti oleh Allah Ta'ala. Lepas tu amalan yang keempat. Yang mudah pahala besar. Iaitu amalan berdoa dan juga amalan bertawabat. Nak doa benda mudah. Pahala berdoa ni rupanya tuan-tuan. Besar. Allah suka sangat pada hamba dia. Sayang sangat. Memang dia nak sangat hamba dia buat. Minta dengan dia sebab Allah Taala ni Maha Pemberi. Soal dapat tak dapat tu cerita lain. Tapi yang pasti perbuatan tu dia dapatkan pahala yang cukup besar, dia menghapuskan dosa kita. Doa bukan susah. Allah suka sangat bila hamba dia berhajat akan sesuatu minta dengan dia. Tapi Allah Ta'ala marah sangat bila kita berhajat pada sesuatu minta dengan makhluk. Bila kita berdosa, segera kita bertaubat kepada Allah Ta'ala. Allah suka sangat perbuatan tu. Tapi Allah marah sangat bila tahu kita berdosa tuan-tuan. Bukan saja tak nak bertaubat. Tapi kita terus menerus dengan maksiat. Dengan perbuatan taubat Allah suka. Dia ada pahala dia. Dan dia menggugurkan dosa-dosa kita. Tak dapat, yang pasti dosa kita Allah Ta'ala hapuskan. Kadang-kadang Allah Ta'ala tak bagi apa yang kita minta sebab benda tu mendatangkan keburukan untuk kita. Kita sangka baik, rupanya benda tu buruk. Kadang-kadang benda yang kita sangka buruk tu lah baik untuk kita. Kita kena faham. Contoh benda yang tak baik. Semua orang kata berlaku kematian ni, semua orang kata mana ada kata baik mati ni. Semua orang tak suka. Orang takut. Semua orang sedih bila menghadapi kematian. Ada ketikanya orang panjang umur ni tuan-tuan. Bukanlah nikmat untuk dia. Tapi penderitaan. Ada sahabat Nabi yang Allah Ta'ala pun panjangkan umur dia. Atas sebab doa sahabat yang lain. Sebab dia ni buat zalim. Dia buat fitnah. Pernah seorang sahabat ni dia fitnah Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub ni wali sahabat Nabi. Dia kata mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kamu cita doa panjang umur ni bukan baru ni dulu zaman sahabat pun dah berlaku dah tapi Allah tak bagi kamu kesihatan dia minta panjang umur tapi tak sihat Allah doa untuk kawan ni dia doa untuk kawan ni Allah makbulkan doa dia sampai zaman tabiin dia duduk ni tapi dia tak sihat apa makna kita hidup tapi tak sihat derita dia dan kita kena ingat makin banyak nikmat kita dapat, sebenarnya makin banyak peluang kita merasa sedih. Saya nak bagi contoh paling mudah tuan-tuan. Allah anugerahkan kita anak ramai lah contoh. Kata Allah anugerahkan lima anak. Setiap kali kita dapat anak seronok tak? Semua seronok. Orang yang tak ada anak seronok tak? Dia sedih. Tapi anda kata Allah Ta'ala panjangkan usia kita, anak meninggal dulu. Tuan-tuan, anak demam pun pening kepala kita ni. Bayangkan kita berhadapan dengan anak kita meninggal. Kita pula panjang umur anak kita seorang demi seorang meninggal. Sampai lima kali lima orang, lima kali kita hadapi benda tu. Perik tak? Nikmat kita lima kali dapat asal tadi. Tapi lima kali juga kita akan merasa keperitan yang amat sangat. Tapi orang yang tak ada anak tadi. Dia merasa tak kesedihan tu. Dia tak akan merasa benda tu. Pada ketika tu baru faham. Rupanya panjang umur ni ada ada kalanya bukan nikmat. Ada kalanya satu penderitaan untuk kita. Ha tu kita kena faham. Okey. Amalan doa, taubat okey selesai dan yang terakhir adalah amalan kita berjihad pada jalan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Amalan jihad ni pahala dia cukup besar tuan-tuan sehingga kan apa sahaja yang kita buat semua jadi pahala melainkan benda dosa je tak dapat pahala tidur kita, makan kita, jalan kita. ah ha? Semua datang pahala. Bukan datang dosa. Semua datang pahala. Ini soalan yang di sini. Bagaimana fokus saya? Tak ada. Ha? Tak apa. Kalau ada pertanyaan SMS. Saya akan ambil masa 019. Tak apa saya bagi. Ya. Tapi waktu kuliah saja. Sampai kuliah sebarang soalan tak akan dilayan. Okey. 019. 231. Okay. 0192396539 019 231 6539 Pasal orang, orang perempuan mungkin nak bertanya okay. Balik cerita ya. Amalan tak jihad ni tuan-tuan Allah Ta'ala sebut Aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram Kaman amana billah yaumil akhir Wajahada fisa bilillah La yastawu na'inda Allah la ta Allah Ta'ala sebut adakah kamu sangka Kamu bagi minum orang yang sedang buat haji dan kamu memakmurkan ibadah di dalam masjidil haram. Setiap kali kita buat ibadah kat masjidil haram ni tuan-tuan. Allah Ta'ala gandakan sampai seratus ribu kali. Kalau seringgit kita derma kat masjidil haram. Seolah-olah kita dah derma seratus ribu ringgit. Mana seratus ribu kali Allah gandakan. Sekali solat fardu kita semayang kat masjidil haram. Seolah-olah kita dah semayang seratus ribu kali. Tapi jangan salah anggap pula. Dia pergi Mekah tujuh, kali, tujuh hari tujuh kali zuhur tujuh hati ribu. Berapa tahun tak payah semayang. Bukan masuk macam, tu. Pahala dia. Ah, ha, pahala dia cukup besar. Allah sebut adakah kamu sangka. Kamu bagi minum orang yang sedang buat haji. Pada kamu memakmurkan masjid haram dengan ibadah. Pahala dia lebih besar daripada kamu buat jihad pada jalan agama Allah Ta'ala. Allah kata tak. Semuanya pahala orang berjihad. Pada jalan agama Allah Ta'ala tu lebih besar daripada orang buat benda yang. Dua perkara yang disebutkan tadi. Dalam ayat yang lain Allah sebut ya ayyuhallazina amanu hal adallakum ala tijaratin tujikum min azabin alim tu'minu nabillahi wa rasulihi bi wa tujahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum khairul lakum kuntum ta'lamun. Ta alamun. Wahai orang-orang yang beriman hendak takut tunjukkan kepada kamu satu perniagaan yang dapat menyelamatkan kamu daripada azab api neraka. Tu'minu nabillahi wa rasulihi. Kamu beriman pada Allah Taala dan rasulnya. Dalam arti kata, kamu buat apa saja yang Allah Ta'ala perintahkan, walaupun benda itu susah. Walaupun benda itu payah. Sebab kewajipan. Ketaatan kita kepada Allah Ta'ala dan Rasulnya adalah ketaatan yang mutlak. Yang tak boleh kita petikai. Apa saja yang Allah Ta'ala perintah, kena buat. Apa saja yang Nabi suruh, kena buat. Walaupun benda itu susah. Walaupun benda itu payah, kita kena buat. Macam contoh puasa. Susah tak puasa ni? Susah. Tapi kenapa kita puasa juga sebab taat kita pada perintah Allah Taala. Contoh satu lagi saya nak bagi, itu cerita bab ibadah. Macam nak laksana hukum hudud. Boleh buat tak esok? Esok nak buat boleh tak? Mustahil. Lusa nak buat boleh tak? Pun mustahil. Bobak pun tak lagi. Ha kan? Mustahil benda tu boleh buat. Tapi kenapa ada juga golongan tertentu yang nak buat juga, nak pejuang buat benda ni? Sebab tu perintah Allah Ta'ala. Allah tak tanya kita yang kita buat tu berjaya ke tidak. Tapi Allah akan tanya kita nanti. Kamu buat tak apa yang aku suruh? Itu beza dia. Soal berjaya tak berjaya bukan kerja kita. Sahabat Nabi pun ramai yang terkorban dalam medan peperangan Sebelum mereka ni melihat kejayaan Islam. Keluarga yasi habis kena bunuh. Sebelum dia sendiri dapat melihat kemenangan Islam. Serina Hamzah. Serina Hamzah gugur dalam medan uhud. Sebelum dia lihat benar-benar kerajaan Madinah stabil. Tapi mereka teruhkan perjuangan. Sebab ni perintah Allah Ta'ala. Dan tinggalkan segala larangan Allah Ta'ala walaupun benda tu mendatangkan nikmat. Contohnya kita terima rasuah. Nikmat tak? Dapat rasuah nikmat tak? Nikmat. Tapi tolak. Tolak benda ni. Waktu waktu jahidu nafisa bilillah dan kamu berjuang berjaya, bi amwalikum. Kamu berjuang dengan harta benda kamu, kamu wa anfusikum ataupun jiwa raga kamu. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Inilah orang-orang yang berjaya kalau kamu mengetahui. Hari ini tuan-tuan nak berjihad. Ada ayat ni Allah letak harta benda dulu kat depan. Baru jiwa raga. Sebab apa harta benda dulu? Sebab orang nak korban dengan harta benda ni tak ramai. Tapi jiwa raga ramai. Contohnya bila orang kata istihar perang, ramai orang sanggup ke depan. Tapi bila nak korban harta benda ni, tak ramai yang sanggup. Sebab benda yang dia sayang. Kita tengok pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri. Saya nak bagi kaitkan dengan keadaan kita hari ini, tuan-tuan. Nabi ni kita jangan lupa. Sebelum Nabi dilantik menjadi Rasul, dia adalah orang yang Cukup berjaya dalam perniagaan. Hebat dia berniaga. Sehingga Siti Khadijah muncul sebagai orang terkaya di Madinah. Eh maka. Tapi bila Nabi dilantik menjadi Rasul. Nabi dah tak fokus dengan berniaga. Malahan seluruh harta benda isteri dia. Isteri dia sumbang untuk bantu perjuangan Rasulullah. Sampai dia jatuh miskin. Boleh tak Nabi berniaga balik? Kalau Nabi nak. Nabi boleh berniaga. Dan saya yakin kalau Nabi berniaga memang kaya. Lagi kaya balik dah. Kalau Nabi jual, siapa tak nak beli dengan Nabi? Kalau Nabi recommend, siapa nak tolak? Semua orang akan buat. Tapi Nabi tak buat. Tak ambil kesempatan kat situ. Malahan Nabi lebih fokus. Nabi lebih tumpu untuk gerak kerja dakwah. Dia menyebarkan Islam. Nak selamatkan akidah. Tapi Nabi bergerak ni perlu tak kepada dana? Perlu tak pada sumbangan-sumbangan sahabat? Perlu. Ada penyumbang yang besar macam Abdul Rahman bin Auf Ibn Abbas. Ni antara orang yang banyak mengeluarkan harta benda dia. Yang memberi sumbangan kepada Islam termasuk Siti Khadijah sendiri. Nak bagi tahu tuan-tuan. Orang yang sepenuh masa buat kerja dakwah ni. Dia tak ada masa nak cari harta benda. Macam tu juga tuan-tuan depan saya ni. Yang bekerja. Senang cakap tuan-tuan bekerja. Nak berada di barisan hadapan nak berjuang. Tak ada masa pula. Betul tak? Ada masa? Tak ada masa. Tapi orang yang berjuang pada jalan agama Allah Ta'ala. Tambah hari ini tuan-tuan. Mereka nak bergerak. Mereka perlukan dana. Nak bergerak. Perlu minyak. Nak bergerak. Bayar tol. Agak-agak kalau kita buat semaya hajat lagi. Doa. Ya Allah. Itu aku penuhkan kereta aku dengan Ron 97. Amin. Ya Rabbil Alamin. Buka-buka full tank. Boleh jadi gitu lah. Kan? Dia tak jadi. Kenal ada orang yang usaha. Bata Allah sebut bi amwalikum. Kita benda tu kat depan. Wa ampusikum. Tak mampu dengan harta benda jiwa raga kita. Tak mampu dengan jiwa raga dengan harta benda kita. Dapat dua-dua lagi baik. Macam tuan-tuan kalau bekerja mungkin peringkat masa bekerja tak mampu dengan jiwa raga. Tapi kita mampu dengan sebahagian harta benda sebahagian dengan masa kita. Tapi bila kita dah pencin, Ha, mungkin kita ada masa. Dah masuk zaman remaja-remaja purba kan. Ha, dia ada masa. Tapi bila masalah dah masuk zaman remaja purba ni. Tu pula kencing manis darah tinggi gak semua main pula. Dia masuk jadi bakar-bakar jenazah lah pula. Ha, jadi nak berjuang pun tak ada masalah lah pula. Dengan sakit dan sebagainya. Soalnya bila masa kita nak rebut peluang. Pahala yang cukup besar. Ya Allah Ta'ala janji kan ni. Ada masa. Jangan kita letakkan kerja jihad. Kerja berjuang ni pada bahu ustaz-ustaz saja tak. Semua kita ada peluang. Semua kita ada ruang untuk menjadi pejuang-pejuang agama Allah Taala yang mana pahala dia cukup besar. Allah Taala memberi syafaat pada mereka. Allah Taala sendiri akan tolong kita untuk diangkatkan darjat kita supaya kita ni insya-Allah akan dapat memasuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kini ada beberapa soalan, kalau ada ni boleh masukkan lagi. Bolehkah kita solat berdiri? Sepanjang solat contohnya ketika hujan, solat Jumaat, masjid penuh. Atau di Madinah Haram terlalu penuh. Tak ada tempat nak sujud. Terima kasih. Okey, memang dah kalau dah tak boleh darurat ni cerita lain. Dalam keadaan darurat ni cerita lain. Contoh tengah-tengah semayang tiba-tiba banjir kilat. Tengah semayang banjir kilat. Ataupun kita mungkin tengah semayang dekat tepi sungai tiba-tiba air -tiba pelayak lalu. Ha, tenggelam separuh kita. Sampai ke, tentu sampai ke lutut. Kalau sujud pulak lagi, ha, lemah pulak kita. kita berhenti semayang fardu ni, hukum ni haram tuan-tuan. Haram. Jangan main-main. Dosa besar, bukan dosa kecil. Pada ketika tu, memadahlah kita bergerak ikut kemampuan kita. Cita darurat ni cita lain. Kita boleh. Saya ada buat permohonan pinjam bank. Dan saya ada buat janji dengan orang yang menjadi perantara saya dengan bank. Kalau pinjaman saya diluluskan, saya akan memberi komisen. Adakah ini dikira rasuah atau sogokan? Tolong beri nasihat. Ya, ni rasuah lah ni. Tapi ada orang kata, macam saya ingat kerja pusat zakat tu, ada seorang kawan saya tuan-tuan. Tak tahu mana pilih lah dia pun. Dia jadi engineer. Gaji dia dalam 4,000 lebih lah. Tapi dia bayar zakat seratus ribu lebih. Untuk setahun. Tuan-tuan bayang kalau gaji kata ambil lima ribu pun. Baru enam puluh ribu. Tahunan dia. Tapi dia bayar zakat dia seratus ribu lebih. Tuan-tuan bayang. Mana main duit tu? Saya tanya dia balik. Kawan. Zaman sekolah tu. Lah. Weh banyak duit lah. Sampai seratus ribu lebih dekat. dapat duit pada mana ni? Eh? Gaji lah banyak ni. Eh? Ha, ni duit komisen aku. Saya cakap direct lah. Duit-duit panas macam ni. Saya tak boleh ras, Tak boleh lah Haram. Tak tak. Yang ini yang halal. Yang bukan yang haram. Boleh lah. Aku ambil rasuah yang halal. Rasuah haram aku tak ambil. Kita pun jadi pening. Oh, ada rasuah halal lah. ke Saya pun nak tahu juga. Rasuah halal ni macam mana. Dia kata. Aku tak pernah minta. Ha, dia kata. Aku tak pernah minta. Ha? Tapi orang tu bagi. Tak paksa lagi. Suruh so aku ambil. Tak ambil. oh juga. Dia dah Lepas tu aku tanya lah, duit ni halal ke? Halal. Ikhlas ke bagi? Ikhlas. Aku ambil lah ya, dia dah. Apa lagi? <laughs> dia ingat manusia nak tentu halal haram. Oh tu dah suah halal aku lah. Dia tetap haram juga. Macam ni. Dia menyalah guna kuasa dia. Haram lah. Kecuali kalau dia buat kerja untuk luluhkan pen pinjaman untuk bank lain, bukan bawah tangan dia. Faham tak? Lobi dia, apa tu cerita lain? Ni dengan dia, dia sendiri dia buat kerja apa semua dia dah dibayar gaji apa semua salah guna kuasa, nak boleh tapi hang bayar aku something untuk dapatkan kelulusan. Itu tak boleh. Ah ha, tapi kalau dia sendiri orang kata contoh dia buat kerja jeluak. Ah ha, sebagai orang kata mungkin pelobi ke, pemudah cara ke, konsultan ke, itu tak ada masalah. Ah ha, itu boleh dibayar. Minta penjelasan ustaz. Berkaitan dengan peperangan di Sabah Adakah anggota polis Yang terkorban di sana tu Semuanya dikategorikan mati syahid Tak ada ustaz jelas lagi? Ha? Tak ada lagi? Adakah semuanya mati syahid? Tidak Sebahagian besar mati syahid Anggota korban antara polis yang korban kat sana tu Saya cakap terang. Sebahagian besarnya mati syahid Cuma seorang tak mati syahid Confirm dia tak mati syahid. Dia mati kapi. Sebab dia orang kapi. Yang lain tu semua mati syahid. Faham ke tak ni? Jangan putak belik kenyataan aku pula. Sebab kalau kita mempertahankan harta benda kita pun. Kalau terbunuh kita mati syahid. Apatah lagi mempertahankan negara. Apatah lagi mempertahankan rakyat. Nampak? Benda yang lebih besar takkan tak syahid. Tapi yang confirm tak syahid yang Iban seorang tu. ah ha, tu tak syahid. Sebab dia orang Kristian. Mana mati dia mati kapi. Ha jangan pula kata mati syahid juga. Gila apa. Ah ha, dia tak mati syahid. Yang lain tu insya Allah ah ha, semuanya meninggal dalam keadaan syahid. Ha, tengok kalau ada SMS tu ada juga orang tak. Minta penjelasan dan pencerahan Ustaz berkaitan ibadah kita buat di Masjidil Haram tadi yang ustaz katakan 100,000 kali. Adakah kita duduk buat iktikaf di situ juga dikira kita mendapat 100,000 kali iktikaf? Ya. Apa saja benda baik kita buat di Masjidil Haram ni, apa saja ibadah kat Masjidil Haram ni, 100,000 kali lebih baik daripada tempat-tempat yang lain. Ah ha, tu kalau ada peluang tuan-tuan nak pergi sana, peluanglah pergilah. Tapi walaupun kita tak mungkin tak ada peluang kat sana. Kita masih ada peluang yang besar. Untuk kita cari pahala dengan jihad tadi. Pahala yang cukup besar. Kenapa kita nak susah payah? Ha, peluang tu sekarang ni ada depan mata kita boleh ambil. Kalau kita tak ambil kita jadi manusia yang cukup ugi. Okay. Saya ingat mungkin setakat tu ada yang secara manual. Nak tanya. Yang kredit dah habis tak? Dah dah eh. Ha, jadi kalau tak ada mungkin setakat tu saja pada malam ni. Saya minta maaf atas kekurangan dan sebagainya maklumlah malam ni saya selaku pemain simpanan saja ha, jadi kalau ada salah silap saya saya minta maaf banyak-banyak mudah-mudahan amalan apa ni ilmu yang kita bincangkan ni akan memberi manfaat kepada tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati sekalian jadi sebelum akhir ni tuan-tuan saya ada sedikit rayuan untuk NGO saya Perak Care kalau tuan-tuan boleh bantu di belakang tu saya ada buat uh, sedikit jualan amal untuk tabung dakwah kami lah antaranya untuk pengurusan dan juga kami untuk bantu golongan fakir miskin Antaranya ada air delima tu. Uh, satu plastik tu kita dah siap ikat. Ada tujuh paket dalam tu. Sepuluh ringgit. Saya beritahu siap-siap lah. Sepuluh ringgit. Delima ni mungkin tuan-tuan tahu lah. dia banyak. ah ha, banyak kasiat dia. dapat uh, dan bagus untuk orang perempuan yang kena buatan suami. Cukup bagus. Air delima ni. ah ha, kan? Lepas tu saya ada bawa dua produk daripada Darul Shippak. Satu susu kambing. Minuman sunnah Nabi SAW. Satu lagi. Apa nama ni madu Iran. Daripada Darul Shifa. Walaupun madu ni datang pada Iran, tuan-tuan tak perlu risau. Tak tukar mazhab. Kita makan dia. Ha, InsyaAllah dalam sunnah wa jamaah. Dua-dua tu RM30. RM30 ringgit. Ringgit sebotol. Lepas tu satu lagi khal. Khal tamah. Rasa tuan-tuan tahu pasal khal tamah. Eh? Makanan sunnah Nabi. Dan salah satu cara ataupun makanan Nabi untuk merawat penyakit-penyakit. Ya, sebab Nabi sebut punca penyakit ni Sembilan puluh daripada perut. Dakhal ni salah satu makanan yang boleh nak cuci perut. Selain pada madu tu sendiri. Ha, jadi kalau tuan-tuan minum tu. Kalau pengkat awal kerak ke tu normal. Dan untuk penyakit-penyakit moden eh. Dia cukup baik untuk darah tinggi. Kencing manis. Nak turunkan kolesterol. Pencegah kanser. dan juga orang kata ni untuk cuci darah. Ha, tapi jangan bagi tadilah orang perempuan yang kena buatan suami jangan bagi pula. Ha, tu jangan bagi. Ataupun orang, orang yang ada masalah gastrik. Ha, dekat situ adalah cara macam mana nak makan dan sebagainya. Kalau tuan-tuan boleh bantu, yang itu RM20 saja. Kalau tuan-tuan boleh bantu, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan kalau nak berderma, ada juga tabung balang warna hijau dekat tempat jualan tu. Ha, nanti kalau sebarang sumbangan tuan-tuan, mudah-mudahan Allah Ta'ala akan terima sebagai salah satu jihad kita. Dan sebagai satu orang kata bekalan kita untuk kita menambahkan ataupun beratkan amalan timbangan kita di akhirat nanti insyaAllah. والله أعلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنزلنا يا الله فحم النبيين والصديقين والصالحين سناء أولئك ورفقة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Jadi kita tangguh dengan tasbih kifarah dan satu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh